Assalamualaikum kepada semua keluarga saya dalam Islam dan salam sejahtera kepada semua netizen. Semoga Allah merahmati anda semua dengan kasih sayang dan limpah kurnianya, insya-Allah. Bertemu kembali pada video kali ini yang membawakan sebuah sayembara perjalanan, sebuah kehidupan agar menjadi renungan kita bersama. Apakah yang kita cari di atas muka bumi ini? Sudah begitu jauh kita melayari bahtera kehidupan. Kadang kita tersesat di antara begitu banyak persimpangan jalan. Perjalanan sudah dini hari. Untuk berpatah ke pangkal jalan, kudrat semakin tipis, iradat bersimpang siur. Arah yang mana nak dituju? Pedoman semakin kabur, keringat semakin deras. Fikiran semakin alpa, tubuh semakin longlai di mamak usia dan detik waktu yang tidak mahu diajak kompromi. Para bijaksana menukilkan bahawa perjalanan hidup mendewasakan kita. Keriput tulang pipi, parut di dahi, jidat yang semakin luas, menjadi tamsil sempurnanya sebuah perjuangan. Jalan yang berduri, kerikil tajam, sembilu panjang, ombak dan badai, lorong yang licin dan gelap gelita, terpahat di minda sebagai ilmu dan tersemat di jiwa sebagai pedoman. Doa dan harapan kepadanya menjadi petunjuk mencari arah sepanjang kita berkelana di rimba masa yang gelap gelita, ibarat berlayar di lautan yang tidak bertepi. Sehingga ke saat ini, manusia di bulan masih bertanya, apa tujuan dan erti hadirnya kami di dunia yang fana ini? Manusia sering didodoikan dengan nyanyian pelangi petang. Keasyikan dan terpegun menatap keindahannya menjadi resepi hidangan dunia yang paling lazat. Langsung insan kerdil bernama manusia tadi, alpa, lalai dan fana dibelai dendangan pelangi petang. Akhirnya masa menyapa usia dan meragut tenaga, ibarat ikan disentak pengail. Telah kering air di kali, telah surut ikan di sungai, telah bening mata kaki berjalan, telah dewasa akal dan fikiran, akan tetapi kehidupan masih belum kita mengertikan, walau sebatang pena cuma. Ketenanganku sedetik cuma. Belum hilang keletihan tadi, ombak dan badai datang bertamu. Belum reda tangisan semalam, ribut kencang datang menjenguk. Belum lupa peristiwa kemarin, mentari panas datang menyapa. Kita sandarkan angan-angan di sofa impian, kerana impian membuat kita tenang dan damai seketika. Kita panjatkan doa dan harapan di atas tikar sejadah, kerana takut dan harap adalah kunci mencapai iman dan bekal hari kemudian. Kelesuan, kesedihan, kegagalan, kegetiran, kedukaan dan kepiluan adalah milik kita pribadi. Sebaliknya, kejayaan, kesenangan, kebahagiaan, kekayaan, ketenangan dan keuntungan adalah milik bersama. Kemana saja kita berkelana, bertemu sipolan dan sipolan. Apabila kita menyapa dan bertanya, apa kabar saudaraku? Jawapan yang pasti aku terima, kabar baik, kerana itulah perkataan yang boleh dizahirkan. Selainnya, sembunyikanlah di sebalik senyum yang tawar dan wajah yang hambar. Pasang surut kehidupan
ibarat bahtera di laut lepas. Tenang dan ribut silih berganti, marah dan gelisah sarapan pagi, duka dan lesu makanan tengah hari, bingung dan emosi santapan malam, tawa dan girang sekadar minuman petang. Sudah jauh pelabuhan bertolakku, bukan lagi aku yang dahulu. Aku bukan anak petani yang bebas bermain di bendang. Aku bukan lagi anak nelayan yang tenang merempuh ombak di laut. Aku bukan lagi anak pekebun yang sentiasa tersenyum apabila ayam berkokok di pagi hari. Aku bukan lagi anak gelandangan yang bebas berkelana di hutan belantara mencari damar dan rotan. Aku hari ini adalah manusia yang keliru tentang identiti. Pakaianku datang dari Eropa, peralatanku datang dari Amerika, keretaku datang dari Jepun, makananku datang dari Korea, pikiranku datang dari Cina, emosiku datang dari India, dan bahasaku datang dari gabungan negara matahari terbenam dan matahari timbul. Hari ini, aku tidak mampu berdiam sejenak, berzikir dan berfikir, maka handphonelah menjadi teman sejatiku. Aku tidak mampu berjalan walau cuma ke simpang jalan di depan rumahku. Kerana kakiku pincang dan lemah, maka aku berkereta ke sana ke sini. Aku tidak mampu lagi dibakar panas mentari seperti datuk nenekku yang turun ke bendang dan ke lautan. Maka aku berhawa dingin setiap masa. Aku tidak mampu bersolat dan berdoa panjang di masjid dan surau, kerana pekerjaanku begitu mencemburui aku. Aku tidak mampu menghubungkan silaturahim dan solidaritas, kerana terlalu banyak bil-bil dan komitmen yang perlu aku lunaskan setiap bulan. Aku sudah tidak mampu menjalin hubungan persahabatan dan hidup sebagai ahli komuniti, kerana pandemik menakutkan aku. Apabila Imam Al-Ghazali menyatakan bahawa masa adalah benda yang terlalu amat dekat dan juga amat jauh, begitu tinggi hikmah dan bijaksana beliau. Kerana masa yang kita tinggalkan terlalu amat jauh sehinggakan kita tidak akan mungkin menemukan saat itu kembali. Dan ianya terlalu dekat, yakni kematian sudah hampir, kerana ufuk senja telah melabuhkan punggungnya di serambi rumahku, datang bertamu tanpa diundang, sedangkan panasnya mentari pagi masih terasa di pipiku. Kemarin masih utuh dalam ingatanku saat aku berlari girang dan bebas di bendang atukku. Kemarin masih terpahat dalam ingatanku sewaktu kami tertawa riang dihukum guru membersihkan tandas dan dewan, kerana sering lewat ke sekolah. Kemarin masih terbayang di mataku sewaktu aku berlari kencang dengan tepukan gemuruh semasa memenangi pertandingan bola sepak di antara fakulti universitasku. Kemarin aku masih hafal akan kata-kata azimat sewaktu menggenggam erat tangan Tok Kadi. Semalam masih bermain di fikiranku tangisan dan gelak ketawa anak-anakku, detik yang paling indah dan bahagia dalam hidupku. Hari ini tubuhku sudah mula menentang kemahuanku. Hari ini istriku sudah menggamit isyarat mengundangku pulang ke kampung halaman yang kekal di sana. Hari ini, anak-anakku sudah berlari kencang, ibarat kuda-kuda perang di belantara masa. Hari ini, teman-temanku sudah mula berpindah ke perkampungan yang lebih tenang dan kekal abadi. Hari ini, hatiku sudah membisikkan dan bertanya soalan yang tidak pernah aku fikirkan sepanjang hidupku dan sepanjang masa berganti musim, dan sepanjang hayatku di muka bumi ini. Hati ini bertanya,
Apakah sebab musabab aku masih di sini? Apakah masih ada tugas dan tanggung jawabku yang belum selesai? Apakah masih ada keperluan dunia ini kepadaku? Apakah masih ada tetamu yang belum datang bertandang ke rumahku? Atau sebaliknya, sudah tuntas urusanku di muka bumi ini? Sudah matang dan ranum? Ataukah aku sudah tiada sebab dan tujuan untuk tetap di sini? Maka saat dan detik untuk aku pulang bertemu dengan penciptaku sudah hampir.